Makan roti ya. Tom pertama. Clay tunnel. Yeah. For your safety, please do not climb the sculptures and do not enter prohibited areas. We are not responsible for any accident. Dragon, bye-bye, Anna. Bye, Dragon. Bye, Dragon. Let's go. Yo. Ula nak makan, makan, makan itu. Tetel. Sembang. Tu kelam tempat turun ke bekanya. Oh, siapa pula? Tak betul lah, pakai topi yang duduk ke depan tu. Oh, dia salah. Dia ke belakang salah. Dia kena pakai macam dia. Bye. Lalan dia tutup. Dah tak ini ah. Tak leh. Ada petik apa dah? Ada tunjuk kat baba. Tak pegang. Saya dah pandai potong sendiri. Tati pisau tajam tu. Dalat kabel car. Apa dah tu? Isi buat ai. Senti langsung ya kan? Hai Ram. Hai. Bye. Apa yang berkata slow? Ingatlah. Untungnya dia pun bear. Mana the best ni? Vietnam. Bear Vietnam. Dekat KL tu. Hai, dekat apa? Dekat KL, dekat apa? Dekat Perak eh? Perak. Perempuan bah, umur 30-an macam tu. Dia terlalu takut kan? Tak, dia terjun tali tu. Tak pasang? Tak pasang. Subhanallah. Mati. Taman bunga. Seluas mata memandang taman bunga dia. Endless flower.
masih buat lagi. Naik tangga kan, memang perak senang naik tangga. Mami, bulu-bulu besar. Don't touch, don't touch. Gatal. Bana Hill. Settle lah, tak pergi danang lah. Video. Bye bye. Laju sikit. Ayo dah kuat sikit. Ayo dah tak kena dah. Asal kena semua. Lambat kan. Sekejap lah. Bye. Tengok tak? Dari guna Netflix. Baru dia tak kuat eh? Bapak! Yeah. Oh! Get into the S! Bye! Bye! Wow! Mana sah? Train station, ice cream, alright.
naik kereta api. Jom. Kereta api klasik lagi, babe. Okay dah. Bye. Oh, dah jom. Kereta api nak jalan members lama. Malaysia kita ada. Okay, thank you. Thank you. Okay. Bye bye. Bye-bye dah lah. Kita nak balik dah. Bye-bye. Baik nak pergi dah. Cepat baby, laju, laju.